Nyamnya. Sedap. Ini nak makan keropok lekor. Ya, keropok. Keropok. Ni. Dipek. Keropok lekor. Keropok dipek. Kalau anda tu je keropok kita tak tersilap kakak keropok lekor tahu badal rakam video dah. Apa yang masalah yang berlaku di tempat anda, ada orang yang sebut keropok lekor lawaklah cepat. Wow. Sedapnya. Minum air vanilla blue. Mami minum air. Berat lah, berat. Tak payahlah. Dia je di bawah pun boleh minum. Kita nak rasa keropok lekor cheese pula lah. Tak juga. Oh, cheesy. A little bit hot, spicy. Not. It's so tasty. This food. Sedap. This food. Yeah. Can eat. Yeah. Nyam. Sedapnya. Mama makan bakso. Bihun bakso. Bihun bakso. Kalau kereta gerak kat atas ni, dia pergi ke situ lagi. Dia ada ayam macam tu. Kereta tu dia ada ayam. Kita ayam bunyi bontok kan? Kita ada bihun bakso dengan 5 ketul. Berbola daging. Kita dah bubur kuah kicap dia sikit. Sikit je sebab nanti pedas. Bihun bakso ada yang isi kopi, kuah sup daging dengan bawang goreng. 5 ketul bakso di dalamnya. Kita kasih kuah dia dulu. Nice. Kat dia punya kuah bakso, kuah sup dia. Sedap juga ni. Selama kita tak makan, teringin nak makan. Kan? Baik, kita dah pernah rasa dulu. Masa kecil saya rasa ni, tapi rasa dia sedap. Rasa dia sedap. Ami rasa tu. Sedap juga. Saya rasa nak makan semua. Boleh ke finish everything? Boleh. Wah, hebatnya. Biasa kan macam ni. Sama je, boleh semua banyak. Saya besar, lagi dah suka makan. Suka macam-macam. Ada running nose lagi. Okeylah, Mami nak rasa bakso dia kejap ya. Bihun bakso. Ayam. Bola daging dia. Saya nak tengok kamera. Apa yang warna hijau tu?
Tu, saya nampak tu. Tu saya nampak tu budak kecil warna hijau. Ya. Apa tu? Itu nama dia apa? I don't know. Oh, itu nama dia on. Yang tu jam tu nak. Kalau tak ada tunjuk randa, dia akan off. Akan mati. Kalau ada orang, dia akan guna dia lama-lama. Sekarang nak masuk app kat King Master. Kan? Tak akan ajar Mami. Siap lagi lah. Ayam dia delicious. Sedap. Ayam dia sikit. Dia bagi sos. Sos keropok. Buatan sendiri. Ini sos keropok, tapi ada lagi satu lah. Bila? Banyak lagi. Juga. Tapi tak ada dah. Ada. Mami dah ambil. Oh no. Nyam nyam nyam. Dirty. No, don't do like that. Why use the tissue to wipe the floor? Look at the tissue and wipe the floor, please. We don't do like the thing on the. Don't eat the thing on the floor just like that. So it's dirty, okay? Don't get the tissue and wipe the floor. Don't wipe with your shirt. The ants will bite you later. Good job. Wipe the floor. Just wipe the floor. Good. Okay. Let's carry on eating our food. Sign off. Jumpa lagi next video. Bye.